Master Tentera Berkataan Naval Loss in Tambon, Calon Perikatan Nasional PN Kerusi Parlimen Tambon, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumo yang diletakkan di tepi jalan laluan utama menuju ke Pakan Tambon dirosakkan. Poster itu didapati terkoyak pada bahagian tengah yang memaparkan wajah calon. Ketua Polis Perak Datuk Muhammad Yusri Hassan Basri ketika dihubungi mengambil maklum kes berkenaan. Muhammad Yusri berkata, pihaknya memberi amaran dan tidak teragak-agak mengenakan tindakan tegas kepada parti maupun penyokong parti yang melakukan khianat dalam tempoh berkempen. Katanya perbuatan mencabut, menconteng atau membakar poster, sepanduk kain rentang dan bendera parti politik lain yang boleh menjejaskan keharmonian tempoh berkempen. Beliau berkata, jika didapati bersalah, tindakan boleh diambil mengikut Seksyen 427 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan.